bagi saya dia lebih banyak kepada protect the game di mana pasukan yang sepatutnya menang dia akan menang. Hai assalamualaikum selamat malam semua pada fans-fans Harimau Melaya hari ini eksklusif sangat-sangat eksklusif sekali lagi kita bersama dengan kata apa ni uh, seorang tokoh dalam pengadilan seorang legend juga dalam uh, pengadilan ni kita ada Tuan Sukidin Muhammad Saleh. Tuan apa khabar sihat? Baik saya alhamdulillah sihat walafiat. Terima kasih kali ini kan rasanya uh, tim Harimau Melayu kali kedua dapat interview tuan hari tu Ashraf ada uh, pergi jumpa tuan di hotel tak silap saya di KL. Ya yeah, ya. Yeah. Kali ini Aur ya. Yeah. Uh, Both saya Syam. Isham Isham, Aur dia ada di Kelantan tuan. Sebab tu dia pas oh. ada sini. Okey okey insya-Allah. Okay, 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 okay tuan, uh, mungkin uh, mungkin boleh share sikitlah apa yang tuan buat sekarang di Iraq ni kita nak tahu sikit. Okey, dekat Iraq ni saya terlibat dengan uh, Arab Gulf Cup uh, tournament yang kali ke-25 dan uh, sekarang ni baru di peringkat akhir lah. Semalam kita dah ada dua perlawanan final dan uh, uh 19 bulan nanti ni kita ada satu lagi uh, final lah tak perlawanan terakhir okay, sebelum saya dapat balik ke Malaysia iaitu di antara Iraq lawan dengan Oman. Perlawanan sini boleh katakan uh, agak uh, strong dia punya challenge dia tu dia punya cabaran dia memang strong betul kemudian pula terlibat pula dengan some of political issue kan antara negara-negara teluk ni biasa-biasalah kan eh? Iran tak apa ni Iraq Iraq tak boleh jumpa dengan kawan ni eh jadi bila kita nak appoint referee tu pun agak sukar sikit lah eh? kena tengok banyak isu dia kat situ nak tengok naturality referee tersebut eh so but is banyak banyak ayat yang dapat belajar dekat sini insyaallah. Okey okay, tuan, uh, kita nak berbalik pada soalan macam tadi. Macam kita walaupun tu kita, walaupun kita tahu isu ni macam AFF tu dah lepas tapi saya nak bertanyakan tentang isu pengadilan AFF lah walaupun isu ni orang kata dah basi tapi saya nak bangkitkan sekali lagi macam mana pandangan tuan sendiri tentang isu piala AFF ni dengan tiada VAR dengan satu kontroversi lah perlawanan nasional tentang Vietnam di Vietnam hari tu. Mungkin tuan boleh ulas sikit sekali lagi dia uh, secara keseluruhannya kita boleh katakan uh, isu pengailat tu uh, sebenarnya tidaklah uh, seburuk yang kita kita jang kita sangkakan ya eh. cuma uh, berlakunya beberapa insiden ya eh. beberapa insiden yang uh, agak sukar ya eh. uh, yang mana menyebabkan menjadi isu yang uh, boleh katakan uh, besarlah ya eh. uh, antaranya menyebabkan beberapa isu teknikal. Ya. Yeah. Benda ni lebih kurang subjektif juga. Tetapi eh, dari sudut teknikal, kita nampak senang. Ya. Yeah. Tapi uh, bila peminat dia melihat dari satu sudut, kita katakan football expectation tu. Jadi peminat dia mengharapkan sesuatu yang agak berlainan sedikit. Dan saya tak dapat nafikan apa yang peminat harapkan itu adalah benar. Ya. Yeah. Uh, cuma lagi dari sudut pengadilan pula, pada ketika dan masa tersebut mungkin mereka Uh, mungkin kekeliruan ya, berlaku kekeliruan confuse ya apa yang nak perlu buat sekarang ni apa yang berlaku dan sebagainya jadi itu yang berlaku kalau kita ambil contoh yang uh, perlawanan antara Malaysia ya yang yang betul referee daripada uh, Korea bila mana dia uh, kelihatan mengesahkan gol kan ya. kelihatan mengesahkan gol tiba-tiba tarik balik kan selepas berlakunya beberapa seperti mana mungkin influence daripada pemain dan sebagainya. Ini ini adalah pressure yang dihadapi oleh sesetengah pengadil apabila mereka tidak melakukan persiapan awal, ya. Jadi isu dia berlaku. Jadi kalau kita lihat pada asalnya, eh kenapa gol tak dibenarkan, ya? jadi berbalik kepada pengadil tadi, kalau kata dia immediate blow whistle, stop, tak ada orang nak argue. Tapi bila you membenarkan satu creating time yang panjang Kemudian baru nak menyelesaikan masalah jadi ini akan timbulkan isu ya. Jadi bergerak kepada penolong pengadil, bergerak kepada foul official jadi menunjukkan yang dia ni tidak jelas. Jadi dari sudut realistik, logik akal kita, kalau you tak jelas, you kena stay confirm dengan keputusan yang awal. Jadi tak boleh kita nak kita uh, buat uh, sebagai andaian sahaja sebab pada peringkat awal tak nampak janganlah kita nak uh, tukarkan isu tu pula ya. Jadi <tuh> uh, kan pengadil kita dapat lihat banyak pengadil-pengadil besar dalam uh, apa nama ni uh, AFC yang kita dapat lihat macam Kim Dae yong satu eh sampai pada Arab Adham dan sebagainya. Mereka inilah yang banyak pengadil yang boleh dikatakan uh, bersinar sekarang ni dalam di dalam AFC ya cuma lagi cultures budaya karakteristik permainan mungkin berbeza dengan apa yang mereka lihat sebelum ini ya kalau kata pengadil daripada Jepun contohnya pengadil daripada Arab contohnya jadi bila dia berhadapan dengan ASEAN cultures is maybe different ya jadi kita katakan persiapan itu sangat penting sebelum pengadil berada di atas padang untuk mengelikan sesuatu perlawanan Okay, contoh lah, macam yeah. tuan kata tadi, influence kan, contoh kalau kalau tak ada VAR, mungkin player-player selalu datang kat ref macam pengalaman tuan sendiri, player-player akan datang kat ref provoke ke cakap itu, cakap ini kita ambil contoh macam uh, game lawan Malaysia itu satu yang ref batalkan dan kita ambil contoh pasal game Manchester City lawan Manchester United uh, yang semua player pergi kat ref masa gol pertama tu, macam mana tu adakah influence player pergi kat ref tu membantu juga untuk ref macam dia jadi pressure, uh, macam mana kalau tuan pengalaman tuan sendiri Okey apa yang kita selalu kata penasihat kita berikan pengajaran kepada kita punya pengadil adalah you have to decide first referees decide first ya yeah? referee perlu buat keputusan yang awak terlebih dahulu dia tidak boleh bergantung harap kepada penolong pengadil dia tidak boleh bergantung harap kepada VAR jadi setiap masa konsepnya pengadil perlu buat keputusan dahulu jadi untuk membuat keputusan terlebih terlebih dahulu maka dia kena bersedia. Dia kena berada pada posisi yang baik, proximity yang baik, angle view yang baik. Then baru kita dapat lihat sesuatu insiden tersebut. Ya, kalau saya tak dapat lihat, pejam mata tak dapat lihat, kata saya nak bagi keputusan. Jadi kita mendidik mereka ni supaya sentiasa anticipate, reading the game, understand what this player want to do dia kena lihat proses sebelum insiden tu berlaku. Katakan few second, five second before, bagaimana pemain ini bergerak. Okey. Contohnya kalau kita ambil insiden untuk corner kick Malaysia, bola datang daripada corner kick or daripada free kick. Okey, free kick, dia ya, datang daripada free kick. So bola ini akan datang, di mana dropping zone bola ini akan datang. Jadi di situ, pengadil kena buat jangkaan untuk berada lebih daripada posisi tersebut. Bukan hanya dekat, tetapi perlu open angle view baru dia dapat lihat dropping zone siapa yang pergi nak mencabar baru dia dapat lihat see between insiden tersebut mungkin head to head collision mungkin apa nama ni one heading another one going to punch jadi itu yang kita nak lihat jadi itu yang dia perlu pastikan dia dapat memberi keputusan tepat jadi kalau you tak dapat buat keputusan dalam keadaan crucial seperti itu bagaimana pula assistant nak lihat jadi sukar untuk dia nak lihat pun assistant ini dia cuma nampak, oh bola tu turun tapi apa yang berlaku dia tak dapat lihat dengan jelas. Dan sebaik-baik manusia yang dapat lihat dengan jelas adalah pengadil tersebut yang berada pada posisi yang telah bersedia. Okay. Uh, kalau ada VAR, VAR sama juga konsep dia. Pengadil buat keputusan terlebih dahulu. VAR ini dia akan sentiasa uh, check ataupun apa dia kata check di sini. Ya? Uh, Semak lah, eh? periksa insiden tersebut. Insiden seperti red card, insiden seperti penalti, insiden seperti offside dan gol sebagainya. Eh, tapi dalam pengalaman saya kebanyakannya uh, D.R ini akan setiausaha beri perhatian lebih bila melibatkan insiden dalam kawasan penalti dan juga gol. Setiap kali gol mereka kena check. Gol tu mudah ke, gol tu sukar ke, dia tetap check untuk pastikan gol tu clean. Dia lah insiden yang Malaysia itu kalau katakan pengadil tersebut berikan gol kemudian ada berlaku apa nama ni pencanggah sebagainya mereka tetap cek bila kita di check itu okey dia akan dapat lihat okey siapa yang benar-benar yang menyebabkan berlakunya insiden tersebut ya balik kepada M apa nak kata MU dengan MC kan dia kurang kan yang di di EPL ni ya jadi di situ pula sepatutnya asisten tersebut dia perlu faham bahawa ini adalah perlawanan yang melibatkan penggunaan VAR di mana bola tersebut masih mengarah ke dalam kawasan penalti dan berpeluang untuk dijaringkan gol. Jadi asisten ini tidak boleh sesekali untuk mengibarkan bendera pada waktu tersebut. Dia perlu kita sebut sebagai delay Penolong pengadil ini perlu sebut perkataan delay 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 dan pada masa tersebut referee akan dapat information yes there are the, is a uh, offside uh, offence maybe but not confirm yet because the assistant already message to me or inform to me delay that mean posi, uh, player tersebut dalam posisi offside So referee ini dia akan bergerak dan membuat penilaian adakah pemain ini dia mengganggu permainan, mengganggu pihak lawan ataupun tidak. Okay. Then selepas gol dijaringkan, okay, dia akan buat pengesahan. Okay, pada dia tidak ada impak, gol dijaringkan dan sebagainya. Jadi VR ini akan cek juga sebab dia ada situ gol. Dan dia juga ada menerima informasi delay, delay, delay. Jadi dia akan check ya. Eh, tapi ya itulah berlaku kesilapan ya walaupun mereka ini sangat experience kan top ya. Semua orang tengok satu dunia tengok kan Liga EPL ni Malaysia pun tergila-gila kan EPL eh, kan. Tapi mistake tetap berlaku di mana-mana di World Cup ke di La Liga ke Germany Liga ke tetap akan berlaku. Ini sebab apa? VAR tu saya katakan bukanlah satu uh, penyelesaian uh, yang terbesar tapi apa yang berlaku dalam perlawanan M You menentang MC di situ terletaknya penggunaan BR di mana pasukan yang sepatutnya uh, menang ataupun menerima gol yang baik dia akan terima ya kalau katakan uh, pemain tersebut mengganggu uh, BR check oh ah, ini mengganggu dia akan uh, invite uh, pengadil okay check semula dekat uh, penama tu uh, on field review untuk buat pengesahan jadi there ada something yang pro and con but for me bagi saya dia lebih banyak kepada protect the game di mana pasukan yang sepatutnya menang dia akan menang dengan ada bantuan BAR di sini. Jadi pengadil tersebut untuk peratus membuat kesilapan tu maybe boleh katakan 99.99 .99 lah eh di mana orang kata apa sedikit ada juga kesilapan tapi dia punya keistimewaan dia dia punya benefit tu lebih tinggilah macam saya nak berbalik sikit pada gol yang pertama Malaysia, eh, gol kedua Malaysia lawan Thailand dibatalkan tu sebab pan, macam tuan kata bila ref dah tiup sepatutnya gol tu di, dibenarkan gol lah sebenarnya kan tapi sebaliknya uh, uh, ref tanpa mungkin berbincang sama uh, pembantu pengadil dan mengubah apa keputusan yang utama sebenarnya mengubah mungkin dia tengok player Thailand dah terjatuh terbaring ke mungkin faktor aku tak bukan nak kata faktor kesian mungkin faktor macam ni tuan nak cakap uh, tuan faham maksud saya tu <laughs> Okay, bagi saya tidak ada perkara yang lebih baik Melainkan kalau dia benar-benar uh, confused Okay, sebab dia lihat ada pemain yang cedera Dan juga ada pada peringkat awalnya itu Bila dia di posisi itu, dia dapat lihat Pemain Malaysia yang pertama itu Bila dia lompat, tangannya terbuka Okay, tangan terbuka Jadi itu andaian dia Jadi kalau kata dia benar-benar uh, jelas Okay, dia akan stop immediate Eh, tapi kalau bila dia tak jelas, dia katakan dia benarkan gol, kemudian baru nak mengubah keputusan, jadi di situ faktor dua. Ada satu assistant referee dua, assistant referee satu dan juga full official. Jadi saya dapat lihat dia pergi kepada AR2, kemudian dia pergi pula kepada full official. Jadi menunjuk kata AR2 tak jelas. Jadi AR2 bila tak jelas, dia pula pergi transfer pula sambungan talian hayat dia pula, dia pergi kepada full official. Jadi for official pun bila saya tengok karakter for official pun dia menunjuk katakan yang dia pun tak jelas. Okey. Saya dapat baca pemikiran ini sorry ya eh, sebab kita bukan bukan ahli nujum tapi kita lihat karakter apa nama tu anak-anak uh, buah kita ni kita tengok ah dia juga tak confirm. Saya dapat lihat ini tak jelas ini. Tetapi eh uh, pengadil ini dia mungkin berfikiran Malaysia dah menang satu okey eh, eh, sorry ya eh. this is just my imagination ya eh. dia fikir okeylah satu kosong ini pula nanti okeylah cancel lah gol ni bagi ha. jadi itu saya katakan referee to look like confused by himself he not really you know uh, standing by his confident dia tak ada dia punya really orang kata strong uh, character you know to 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 challenge any influence by the opponent so uh, agak malang lah, eh, agak malang. Cuma saya buat andaian, eh, saya tak katakan jelas sebab saya tak ada radio nak dengar apa dia orang bercakap. Eh. Dan saya juga agak confused. You have radio. Why you need to go to the assistant referee too and then go to the fourth official for what because you have the radio you can communicate ya yeah? dekat Malaysia kita bukan ada macam perang kan nak buat block dia punya signal kan kalau dekat sini dia ada block sikit kadang confuse juga kita nak call apa semua susah ya tapi dekat sana itu hari tak ada pula agung ke turun kan uh, yang macam menteri-menteri besar ke apa itu tak ada kan jadi orang kata apa dari sudut safety tu tak ada apa sangat kan hmm. jadi tak ada tak ada kemungkinan yang katakan nak hilang dia punya Komunikasi tu, jadi saya agak muskil, saya agak risau dan saya rasa kita, ialah benda berlaku yang terbaik adalah kita memperbaiki supaya insiden tersebut tak akan orang kata apa berulang seperti yang sama berlaku. Okey tuan, kita masih lagi dalam episod AFF ni sebab berlaku situasi di mana perlawanan Indonesia lawan Brunei dan Malaysia lawan Thailand mengapa pengadil Korea dipilih sedangkan salah satu tim tu ada jurulatih daripada Korea juga adakah itu macam faktor tak ada ke faktor macam sesama negeri tak sesama negara, negara tak boleh ke macam ada pemilihan tu sebenarnya tuan itu itu tak menjadi masalah sebenarnya dekat Malaysia pun kita ada pengadil yang mengairi perlawanan yang coach daripada Pinang contohnya kan dia orang Pinang pergi dekat Johor tiba-tiba coach Pinang contohlah kan jadi sebenarnya tak ada isu sangat benda tu ya Uh, yang penting adalah uh, performance semasa pengadil tersebut kemudian experience dia and then uh, naturality contohnya dia ni natural ataupun tidak dari sudut apa nak country ya kalau kita nak ambil uh, apa di sudut apa tu dia punya kenegerian dia contohnya kalau kata Malaysia pun ada foreign ya yang kita naturalize kan mungkin datang daripada Korea kita tak tahulah kan datang main untuk Malaysia jadi kita tak boleh ambil koreografi ya jadi saya rasa itu bukan satu uh, isu yang besar yang penting adalah uh, current performance referee tersebut yang yang kita tahu di negara dia ada juga dalam uh, uh, ranking di AFC ini antara referee yang baik baik lah, eh jadi kalau kita nak katakan satu referee tak baik orang tak akan lah kan tentu marah negara matahari kan eh you cakap seminar referee tak baik ke satu kan dah pergi ke world cup lah apa semua kan itu boleh kata tak baik pula kan. Kim Dae yong juga one of the apa nama tu top referee daripada Korea kan. And then ada Ham contohnya kandidat daripada kandidat untuk World Cup ya juga tapi tak terpilih ya. Jadi yes cuma cuma uh, Isham ya. Eh, saya fikir eh, sampai masanya juga eh, EFF ini ASEAN ini dia perlu fikirkan Uh, develop dia punya referees daripada kalangan ASEAN. Kita kena terima referee kita ini kan untuk mengelir perlawanan kita. Di Arab ini pun dia ada juga negara-negara yang Arab kita gunakan referee Arab. Ya. Jadi saya heran kenapa di di negara, negara kita ini, di ASEAN ini, kita tak nak terima pengadil daripada kalangan negara ASEAN. Bawa yang luar pun kita tak setuju, ada masalah kan, banyak isu. kan. Lebih-lebih bawa kita punya referee, kita boleh develop kita punya referee kan jadi itu itu saya terfikir kenapa dia orang yang tak bawa referee daripada ASEAN sendiri kan. Acik-acik bawa bagi tempat kan, bagi for official je kan. jadi saya rasa itu tak tak membaloi lah ya, dengan perbelanjaan kita mengajukan uh, satu kejohanan tetapi kita gunakan pengadil luar daripada ASEAN. Okey tuan, macam uh, um, kalau tak saya ingat saya, kalau tuan ingat lah masa kita ambil Piala dunia sikit uh, game Portugal lawan Morocco tak silap saya masa tu kan ada isu yang diletakkan pengadil Argentina pula kat situ orang kata referee lah uh, kita tahu lah Messi Ronaldo lah tak silap saya lah game Morocco lawan uh, Portugal kalau tuan ingat lah dia letak faktor referee Argentina macam uh, mana pemilihan tu tuan mungkin Portugal yes yeah, seperti seperti saya katakan uh, awal tadi kan ya. Eh. Uh, untuk uh, mengendalikan sesuatu perlawanan itu kita melihat daripada banyak faktor ya eh uh, we are very open transparent. kita tak ada rasa macam apa nama ni kalau katakan uh, dulu contohlah eh saya referees tiba-tiba oh pasukan lawan tu saya punya isteri jadi fisioterapi kan contohnya kan jadi kalau kita ambil isu yang itu kita tak jadi it's football is like politik eh? ya yeah. tapi saya dapat Pastikan dalam pemilihan uh, di World Cup, yeah, kita buka seluruh sekali. Kita buka performance, naturality, experience, and what the team need. The two team needs. Yeah, for example, dalam perlawanan itu, Morocco lawan Portugal contohnya. Apa yang dua pasukan ini perlukan? Pengadil mana kita perlu pilih untuk perlawanan tersebut? Kalau kita buka main apa itu yang macam game, orang panggil apa yang budak-budak suka main sekarang ni kan? Huh? Ada PS apa yang beli mahal-mahal tu kan? kita boleh pilih kan pemain ni dia punya kualiti dia dia punya power dia kan jadi kita boleh select pula okey kita ambil referee yang betul-betul strong power karakter sebagainya jadi jadi lebih kurang macam itulah lebih kurang konsep dia ya yeah? jadi kalau kita ambil dari sudut uh, sensitivity of apa nama tu relation ada blood portugal ada blood apa semua ni kan let's see portugal uh, the defender tu apa nama pepe ke uh. is a brazil Okey, tapi dia lawan dengan negara dia tak ada masalah pun, Dia tetap juga dia punya hak dia, dia untuk negara kan. Tapi untuk referees ni dia mewakili team referees. Dia bukan negara dia. Jadi kita ambil referee ni mewakili FIFA. FIFA tu macam di Malaysia FAM lah. Kalau katakan apa ni pengadil daripada Kelantan tetap FAM yang yeah, referee. Eh, tapi lagi kita akan berhati-hati supaya tak meletakkan pengadil Kelantan buat pengadil Kelantan kan? buat buat tim Kelantan kan. Ha, jadi macam itu. Jadi jadi uh, isunya itu is really apa nama tu sedikit sangatlah sedikit sangat sensitivity sebab mungkin ada setengah orang saja dapat lihat. In general semua orang boleh terima rasanya.